Hari ini Amma ada jalan hari aku. Hari ini Amma ada jalan hari aku. Esok perlu tahu lagi dah. Esok hari Selasa hari aku Amma ada tani tu. Kisik tani tu abang. Esok nak kisik tani tu. Dah Amma ada di nak kisik abang. Tak mesti kau sudah tu. Dah ni tengok ular minum air nampak. Tu kita tengok dia minum air. Dia isap air, dia minum air, dia mati air. Kita bagi dia mati air. Ni kita bagi dia mati air. Dia mati air atas tikan toh abang. Dia jilat nampak. Dia bila air, dia isap air. Adik kakak tak boleh tengok, mari tengok. Lepas nak beli kapa lah. Dah, nak beli ubat, nak beli kapa dia kakak. Marilah, nak beli ubat, okey lah gata, mari tanya. Dah, ni tengok dia minum air. Kata orang kedua, kalau jumpa ular ada tengah mati air, jangan katok, jangan goda. Rezeki murah dia kakak. Kata orang kedua dia, ular ada mati air. Kalau jumpa dalam hutan, dalam bukit dia kakak. Sebab itulah hari ini, hamba bukit kapal dia kakak nak tunjuk benda yang benar, biar dia kakak tengok. Bila-bila nak beli baju, nak beli seluar, nak beli kasut, nak beli kapal, marilah dia kakak. Ni dah. Ini dah, dah boleh kata penawar yang amawi kadik kakak. Obat amawi kadik kakak hari ni dah. Marilah. Oh mana ada nak gapa mari adik kakak ni. Ni tengok. Bunyi suara mutu apa dia jenguk kepala. Bapa dia nak hambak. Dia nak hambak. Dah sosok takut je, hamba tu. Ular ada bisa berlaku ni. Wajib ada bisa berlaku. Hamba tak si nak pacat mengaru. Dah tak ada pedoh apa. Jumpa tetap buat macam dengan maju lah. Maju ibu tak ni. Macam ibu tak ni orang sakit lutut, sakit pinggir. Orang kena nyakit lembek, nyakit lupuh, mulut erok, tangan lembek. Macam macam siapa minyak ni adik? Ni ibu dia ni. Ada dia panggil apa ibu tak ni. Amo beli Mekah di Waklik ni. Ni ibu dia. Beli hak hidup semelah dia di kota Mekah. Jemur di Mekah Waklik hak kering. Ni dah, buat ubat dia, buat ubat. Bukan gapa dia. Ni boleh makan. Tak ada najis, tak ada gapa. Rahsia dak yang sebenar. Orang betul. Beli seekor adik RM35,000. Beli budak RM35,000 seekor. Orang mari jual dia. Sebab dia kata makan dia orang gagah horat, gagah lutut, gagah seni, gagah tulen. Gagah segala-gala. Kukuh, rajin kukuh. Beli abang makan. Lepas tu jadi ke tak? Jadi. Tuhan beri. Ni. Ibu tak ni. Batu hari ni. Amu beri kali kakak. Dah. Ni tak usah kau beli ibu lah. Amu nak beri bakar minyak ada ni. Ni minyak tak dah. Orang patah, orang pekak. Tak lihat salah orang ambil dia comel. Pekak lutut, pekak sini, pekak tulang comel. Tangan tak boleh akak siapa di bau. Tidur malam tak boleh habis setok. Kaki setok tangan semua dah. Ambil dia comel. Kalau mata tumbuh, mata gatal, mata kelabu. Amu minta tiga malam adik celuk jari dalam minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Pejam mata comel dalam mata. Boleh tiga malam. Tumbik habis cik benda dalam mata dah. Pasir, debu, siapa, habu. Lunas selaput dia tubik. Benda cemar, benda kotor dia tubik dia dah. Hak lepas-lepas dah mata kita cuar ni. Ni, jangan lakar dah. Minyak ni ambil dia jual 100. Cuba minyak dam asli cap rumah. Hak ambil dia. Ada lama, ada nombor telefon. Urut di mana saja dia. Berapa cuba? 100 hari dah sebayar dia. Minyak ambil nak wih hadiah. Ambil dia jual majur dia. Sakit lutut, sakit pinggang, ulungan, darah tinggi, lemah jatuh. Macam mana makan dia 2 butir sehari. Patah lari tak ada dia. Majun tak asli, cap rumah. Buat daripada Malaysia dia. Akak dia ada suat oyo dia ambil daripada Malaysia. Hari ni abang nak uli kaya dia, tak ada patah. Nak makan kapal makan ni. Jangan bayar RM30 sebotol dia. 300 kot jepuk harga dia hari ni. Abang uli 100 kot sudah. Nah, minyak abang nak uli jepuk. Ni surat, nombor terosak, nombor telefon amu. Ada nak boleh minta lah dah. Dengan orang kita nama makin dah betul tengok dia minum air. Ni tengok dia nak minum air. Kita bagi dia minum air dulu. Sebab dia nak minum air ni. Dia tak si minum dari jeluk ni. Dia nak jeluk minum. Hak bekas kena tanam. Ular dia nak makan air bekas kena tanam. Kita bagi dia makan. Ada nak dengan maju ibu tak? Marilah tuan ni. Ni lah, amba janji adik kakak, amba bagi ubat. Beri penawar kat adik kakak. Kalau ada penyakit dah, marilah. Bila-bila nak beli kapa, nak beli baju, nak beli seluar, nak beli kasut, nak beli serifan, nak beli kapa adik kakak, belilah. Ni bila ni orang duit kurang adik kakak, sebab nak buat kerja tak boleh. Nak berbanyak katuk, hari ni nak kabur buka dah. Ni buka dah, nak kabur katuk, abang 2-3 minggu. Dah, ni dia. Sebab amba pergi tadi di kabur, abang tengok orang jual penuh di kabur adik kakak dah. Ni nak
lu boleh kata nak lu nak terubah buka dah. Patah terubah buka dah boleh pergi jalan dah. Nah, ha ni bawa anak buat kapal nak dia makan boleh dah. Mau taruh sekolah nak buka. Nah, patah teluk kapal. Nah, ha ni adik kakak lagi bawa anak buat kapal boleh pergi makan dah dah. Ha ni dia adik kakak ni. Nak pergi bakar ikan, bakar kapal boleh. Maknanya begitu di pantai penarik pun sama juga. Hari Sabtu ama ada penarik. Ha ni hak suruh adik kakak ni. Ama ada penarik, dia di pantai penarik hari Sabtu sama hari Ahad nak dia adik kakak. Belum petai. Ha ni tengok dia minum air. Allah ya Rabbi duk minum air lagi. Mau tanya nak tunggu masuk waktu hari. Mari ada nak ubat, mari ayuh. Ada nak ubat, mari dah. Tengok tubuh dia lagu ni, badan dia lagu ni. Orang panggil ulas seluruh bukit. Hak ni ubat puasa dek. Kalau orang kena puasa, hak ni makan dah. Hak makan lada banyak dah. Tubik jubur, tubik rumah kena makan hak ni dia dah. Seci, dua ci, tiga ci, berelora, tubik jubur nak dinyatak tak boleh dah. Nak semayah tak boleh habis. Patut kena puasa. Bekok dah jubur, berok tubik darah. Ambil dia makan. Orang tina hak kena nyakit balut, hak kena punah tubuh. Alhamdulillah. Selur dek, selur. Bukanlah sawah selur. Dia tengok dia minum air. Allah, you nak minum air atas tikar tu. You nak makan air atas tikar tu ni. Naik ni, naik. Bercakuh naik dia ni. Ni dia tengok makan air. Kita nak konsep nyanyi dia duduk makan air. Haa, ni dah ni kita tengok. Sebab tu hari ni kita boleh tengok benda baking. Kita boleh tengok benda kanan. Ni ada tali, ada bisa berlaku di lakon. Kalau ketik dia tak ada 10 minit di lakon ni. Bisa cukup kuat, air bisa dia ni habis pekak, kata orang kau ni adik kakak dia. Amba dia buka mulut sama cik, ambil lidi jolok buka mulut biar orang tengok. Ular benda becik. Ular benda ganah, benda bahaya. Baik kau ni. Ni tengok dik, tengok. Dia kejar amba orang lagu mana. Haa, ni dia dah. Orang panggil ular selah dik, mari. Ada nak ubat puasa, mari tanya ubat puasa dia dah. Ubat seruai ada lagi tiga jubur, orang kena nyakit seruai. Nyakit seruai, makan udang, makan sutung tak boleh dah. Makan budu tak boleh, makan belacar tak boleh. Gata hidung, gata mata, gata telinga dah. Bangun pagi, haa, cum, rasa sama. Makan siari. Buat apa jubur? Tak mahal. Nebelah putih. Apa pun nak berulang dan itu nak lepas ulang. Kalau ni kulak dia, mari kita tengok dia kakak. Kalau dia masuk, apa tunuh. Baiklah kita tengok dia kakak. Sebab dah lama dah nak masuk waktu hari dah. Nak beli ubat, mari lah. Nak dengan minyak panas, nak dengan ubat tuilai gatal, nak dengan ubat bosi ada dia kakak. Nyakit-nyakit rotai, nyakit kapal dia kakak. Pakai kayu semua gajah dah. Banyak dah tu hai wisya dia kakak. Haa ni tanyalah ada jual-jual nukut dalam kedai nak dia kakak. Dia beli dengan apa sini dah. Beli kapal depan berbelakang ada jual di rakoi. Alhamdulillah dah. Beh, ani selo ni. Ani tubuh ni palo megoh. Ani palo megoh dia panggil selo rimah dah. Palo megoh lagu ni di. Ani palo megoh. Ani palo megoh tekok megoh lagu ni. Dia panggil ular selo rimah. Ni tubuh. Beh, mari tengoklah adik rakoi nak tengok ular boleh. Benda becik, benda ganah di rakoi. Kamu tunjuk biar dia kakak tengok. Bukan kira apa dia kakak. Marilah dia nak buat kakak mari dah. Jadi kamu tunjuk hari ni abang lepas tu kamu nak putih dah. Haa nak buah dia masuk dalam tu. Bapa masuk waktu hari dah. Nak tengok ular mari. Benda becik benda ganas sabar. Tengok nganggur mulut semua nak kekoh. Nak kikir kata dia dah. Haa ni tengok tubuh dia lagu ni. Badan dia lagu ni. Bila nak beli kakak dia kakak mari tengok dah. Nak beli baju, nak beli seluar, nak beli apa belilah. Adik-adik kita duk jual dengan kakak. Alhamdulillah dah. Ha ni dah sebab pro amawi obat, amawi pelawar tadi kakak. Ni ular selorima adik. Dia panggil selorima dah. Nak ubat untuk legata, mai tanya ubat untuk legata adik. Ha ni ubat untuk legata dah.
Semua 400 hingga kata. Kalau gutu cuma terpala boleh 3 malam. Gutu mampu habis. Tu, ama jual cepu, 50 kong, ama beri hadiah cepu. Kalau orang ada kena nyakit bose, kena makan obat bose nak apa. Ha ni, makan dia tip 2 butir sehari, 2 butir sehari.